menambah ilmu, mengatur strategi, mencatur nasib. Dalam Tuah 13 bersama hos Huda Ali. Hai, apa khabar? Selamat datang ke Tuah 13, sebuah rancangan kuis ilmu pengetahuan am yang memberi peluang pada para peserta untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Apa dia? Oh, para peserta kita bakal memenangi $13,000 pada hari ini. Oh, boleh. Saya hari ini rasa macam watak Nora dalam Nasib Doremi ya. Jadi ejen Nora. Okeylah, kita jangan buang masa. Mari kita berkenalan dengan pasukan kita untuk hari ini. Dipersilakan. Kita ada 3 gadis-gadis cantik. Itu dia. Sila kenalkan diri anda. Nama saya Alfia. Saya berumur 39 tahun. Saya seorang suri rumah dan ibu kepada 3 orang anak. Pada masa waktu lapang, saya gemar berbasikal dan juga bermain bola jaring bersama anak remaja saya. Hai semua, nama saya Irma. Saya 39 tahun, seorang suri rumah juga. Ibu kepada seorang anak perempuan dan dalam masa lapang, saya gemar cipta lukisan digital. Halo semua, nama saya Siti, umur saya 38 tahun. Saya mempunyai 3 orang anak dan semua baik-baik belaka dan saya suka mengemas rumah kerana saya suka tempat yang bersih. Wow, nampaknya macam Marie Kondo sikit yang terakhir tu. Siapa kapten hari ini? Saya kapten. Kapten. Kapten kecil molek je tapi anak dah 3 kapten. Dan hubungan anda bertiga ni macam mana? Kami sepupu dan kami generasi keempat. Kampung Jalan Langgar Bedok. Di mana tu? Dekat dengan Tanah Merah. Dan saya dapat tahu yang anda ingin memenangi wang tunai untuk singgah ke kampung anda. Betul? Dan kampung anda tu di mana? Di Semarang, Indonesia. Jadi kami ingin mengumpul dana. Jadi kami sekeluarga dapat berwisata bersama keluarga kami di Indonesia, di Semarang, Indonesia. Wow, macam gitu nak kena aim $13,000. Jadi boleh bawa semua rakyat jelata pergi sana. Boleh? Boleh. Okey, kalau boleh mari kita lihat 8 topik yang dipertandingkan. Itu dia ke-8 topik kita dan anda perlu singkirkan 2 topik yang anda tak minat sangatlah ya. Yang mana satu menjadi pilihan hati. Kami sebulat suara menyingkirkan alam kita dan juga sihat segar. Oh, sihat segar dan juga alam kita. Bukankah anda suka bersukan, bola jaring? Kenapa nak singkirkan sihat segar? Kurang confident. Oh, okeylah. Tidak mengapa. Mari kita lihat cara-caranya untuk singkirkan 2 topik ni. Pemilihan topik. Peserta harus memanah nombor yang terkait dengan topik yang tidak diingini. Jika anak panah terkena pada topik yang peserta mahu, topik itu akan disingkirkan. Jika anak panah terkena pada bintang, peserta boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Itulah dia cara-caranya. Jadi siapa yang akan memanah hari ini? Saya. Okey, sila ambil tempat. Silakan. Wow, nampaknya dia kena tiup angin sedikit. Turun ke nombor 3. Tidak mengapa, mari kita panahkan topik yang kedua pula. Okey, kalau dah bersedia silakan. Tenang ya nak. Wow, nombor 4. Tidak mengapa, mari kita lihat 2 topik yang telah anda singkirkan. Yang pertama tadi anda pandang nombor 3, jadi kita akan singkirkan tokoh dan personality. Dan juga nombor 4, warisan Nusantara. Nampaknya kedua-dua topik ni bukan yang pada asalnya tadi anda nak singkirkan. Tapi tidak mengapa. Mana tahu topik-topik yang lain ni memberikan tuah pada anda. Yes. Mari kita lihat 6 topik yang dipertandingkan. Nombor 1, Singapuraku. 2, alam kita. 3, sihat segar. 4, detik sejarah. 5, pesada hiburan. Dan juga 6, jelajah dunia. Dan anda boleh memilih seorang selebriti Tuah 13 untuk membantu anda. Mana tahu selebriti pilihan anda tu memang terror dengan ke-6 topik ni. Baiklah, mari kita menjemput selebriti Tuah 13 kita yang cantik, yang kacak-kacak. Dipersilakan tampil ke hadapan. Strike.
Pause. Oh. Strike. Pause. Amboi. Strike. Itu dia. Amboi. Sila menambat hati para peserta kita. Zuhairi dahulu. Baiklah, saya tak janji Intan dan Permata. Tapi saya janji $13,000. Hebat, Short and sweet. Kalau awak pilih saya, confirm tak menyesal lah ya. Hebat. Saya pula? Sama kalau kita. Silakan, very Fana. young. Okey. Ibu, oh ibu, engkaulah ratu hatiku. Berapa bis? Bila anda memilihku, $13,000 masuk poketmu. Fadli, silakan. Bila awak pilih saya, Fadli Kamsani, kita akan menang sama sekali. Mari, pilih saya. Kita kasih semangatlah. Semangat. Baiklah. Peserta, silalah bincang siapa yang telah menambat hati anda. Kami sebulat suara memilih Farhana kerana dia memberi pantun tentang ibu. Tentang ibu. Farhana. Hebat, Farhana. Hebat. Cantik anda hari ini, ya? Oh yes, you nampak tak makeup I? Ya, memang seronok. Very futuristic. I nampak $13,000 tu. Nampak, ya? Moga-moga dapatlah $13,000 itu. Yeah. Baiklah, kita akan beri mereka berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam Tua 13. Selamat kembali di Tuah 13. Kita sudah pun sampai di pusingan yang pertama. Sudah bersedia ke belum? Sudah. Selebriti dah bersedia ke belum? Sudah. Kalau dah bersedia, mari kita saksikan permainan bagi pusingan yang pertama. Pusingan pertama, setiap peserta harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, setiap peserta akan menjawab secara individu. Jawapan mereka tidak akan dapat dilihat oleh ahli lain. Setelah semua peserta menguncikan jawapan mereka, kapten pasukan akan memilih ahli yang berpotensi memberikan jawapan yang betul. 1 bintang akan diberikan untuk setiap jawapan yang betul. Jika ahli yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan akan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan berpotensi mendapatkan 30 bintang dalam pusingan ini. Mereka layak untuk memenangi $1,500 sebaik sahaja 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Peserta diberi 15 saat untuk memilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Semoga berjaya. Baiklah, mari kita lihat 6 topik yang menjadi pilihan anda. Nombor 1, Singapuraku. 2, alam kita. 3, tokoh dan personaliti. 4, warisan Nusantara. 5, sihat segar. Dan 6, detik sejarah. Okey, kalau ada bersedia, mari kita lihat soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Perkataan ris dalam Pasir Ris berasal dari satu perkataan bahasa Melayu yang telah disingkatkan. Apakah perkataan tersebut? A. Tiris, B. Keris, C. Laris, D. Baris, E. Liris, F. Garis. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat. Kapten? Saya pilih Irma. Irma. Anda tinggal Pasir Ris? Tak. Baiklah, anda menjawab A, Hiris. Kenapa? Saya tak pasti, tapi yang lain macam tak betul. Saya Tak kena tak gitulah. kena. Agak-agak bila anda pilih Hiris, hirisan apa tu? Pasir. Celebrity? Saya sebenarnya di antara D atau F, baris atau garis. Macam satu line lah, satu garisan tu. Tapi baris pun macam satu
satu line gitulah, barisan gitu. Mari kita lihat teori siapa yang tepat. Itu dia jawapannya A. Hanya Irma sahaja yang dapat jawapan dengan betul. Ini bermakna anda mendapat 2 bintang di topik yang pertama ini. Tahniah. Okey, mari kita lihat topik yang kedua dalam topik alam kita. Ikan yang mana satukah tidak membiak dengan cara bertelur? A. Ikan mas. B. Ikan gapi. C. Ikan koi. D. Ikan bawal. E. Ikan kembung. F. Ikan tetras. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, Kapten, siapa yang anda pilih? Saya pilih Siti. Siti, kenapa anda jawab F? Saya selalu ikut mak saya pergi pasar. Wow. Orang suri rumah tangga kan. Jadi saya tengok macam ikan tetras tak pernah dengar lah pula. So mungkin saya akan pergi dengan ikan tetras. Kapten pilih B. Kenapa? Saya mengajar anak saya topik sains. Dan ada keluar fakta tentang ikan gapi ni tak bertelur. Kalau selebriti pula bagaimana? Saya akan pilih ikan gapi. Sebab saya pernah terbaca tentang keunikan ikan gapi ni. Cuma saya tak yakin sangat. Tapi mana kan dah sama-sama kan, saya macam terlampau yakin pula sekarang ni. Ni mungkin ikan gapi. Mari kita lihatlah jawapan yang betul. Tu jawapan yang betul untuk Kapten saja. Maknanya anda telah mengumpulkan 1 bintang untuk soalan yang kedua ini. Tidak mengapa. Untuk pengetahuan anda semua, ikan gapi ini melahirkan antara 2 hingga 200 anak ikan di dalam masa 4 hingga 6 jam. Wow, banyak Kita je nak melahirkan seorang mengambil masa berjam-jam. Yang ini 2 hingga 200. Blub, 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 blub. Macam tu. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Sehat Segar. Otot yang pergerakannya paling pantas terletak di bahagian tubuh yang mana? A. Paha. B. Kaki. C. Tangan. D. Bahu. E. Mata. F. Tapak kaki. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten. Saya pilih Farhana. Farhana. Kalau kita fikir balik, otot-otot yang lain agak lambat. Kalau kita kelip mata kan cepat. Dalam berapa saat kita boleh ketip. Kalau secara natural, saya rasa mungkin E lah jawapannya. Sebab dikatakan memang kalau kita bersin akan pop, tutup macam itu. Kita lihatlah jawapannya. Tu jawapan yang betul. Itu dia, anda telah mengumpulkan 4 bintang. Tahniah. Permulaan yang sangat positif nampaknya ya. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Detik Sejarah. Khmer Rouge ialah nama sebuah rejim pemerintah pada abad ke-20 bagi negara apa? A. Thailand. B. Mongolia. C. Vietnam. D. Kemboja. E. Laos. F. Tibet. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapakah yang anda pilih? Saya pilih Irma. Sebenarnya Kapten pilih siapa pun, keempat-empat anda jawab D sama. Irma, kenapa anda jawab D? Saya pernah lihat dokumentari tentang Khmer Rouge, jadi saya
ingat Cambodia. Ya. Oh, pernah menonton Dulu lah, dokumentari? saya teringat. Mari kita saksikan jawapannya. Tu jawapan yang betul. Tahniah. Pertama kali anda telah mengumpulkan 5 bintang. Ting, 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 ting. Mari kita lihat jumlah bintang yang telah anda kumpulkan setakat ini. Wow, itu dia 12 bintang. Wow. Dan sekaligus anda telah mendapat berapa? $1,500. Satu bintang lagi anda akan mendapat $2,000. Mari kita teruskan dalam topik persada hiburan. Di kemuncak acara Miss Universe 2015, hos Steve Harvey telah mengumumkan nama pemenang yang salah dan mengakibatkan kekeliruan. Siapakah pemenang yang sebenar? A. Miss USA. B. Miss Venezuela. C. Miss Puerto Rico. D. Miss Colombia. E. Miss India. F. Miss Philippines. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Captain, siapa yang anda rasa selalu menonton Miss Universe? Saya akan pilih Irma. Irma suka menonton Miss Universe? Kalau kat TV lah. Okey. Dan anda jawab F. Anda yakin dengan jawapan anda? Saya tak pasti tapi saya ingat saya pernah lihat video dia, klip dia viral dulu. Saya fikir seorang Asia. Kalau anda bertiga macam mana? Saya akan pilih Miss Philippines sebab saya baru teringat. I think isu tu terkeluar lagi dan saya time tu saya tengah macam kepo lah. Saya tengok lagi dan saya masih teringat lagi isu tu. Memang Miss Philippines pada masa tu. Baiklah, mari kita saksikan jawapannya. Tua jawapan yang betul. Tahniah Irma dan juga Farhana. Pilihan yang tepat sekali lagi ya. Kesilapannya ialah host Steve Harvey tu mengumumkan pemenang bagi Miss Universe ni adalah Miss Colombia, padahal yang memenangi Miss Universe tu adalah Miss Philippines, iaitu Pia Wurtzbach. Ini bermakna anda telah mendapat 3 bintang untuk soalan yang kelima ni. Sekaligus anda dah memenangi berapa? $2,000. Okey, tidak mengapa. Mari kita saksikan soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Silakan. Brazil ialah negara terbesar di Amerika Selatan. Baik dari segi keluasan dan populasi. Apakah bahasa utama di Brazil? A. Portugis. B. Spanyol. C. Perancis. D. Inggris. E. Quechua. F. Belanda. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Captain, siapa yang anda rasa telah meneka dengan betul? Saya akan pilih Irma sekali lagi. Irma, anda pasti dengan jawapan anda? Pastilah. Jawapan anda Portugis. Pasti kerana apa? Anda pernah terbaca ataupun anda pernah pergi Brazil? Tak, suami saya dia gemar lihat bola sepak. Brazil team berbual dalam bahasa Portugis. Ada yang sering main bola juga ke, Fadli? Tak silap saya, ada satu wawancara Cristiano Ronaldo bersama dengan, tak silap saya, Richarlison ataupun Ronaldo, the legendary player daripada Brazil sendiri. Jadi Cristiano Ronaldo asal daripada Portugal, Ronaldo yang legend tu asal daripada Brazil. Tapi mereka macam bertutur macam just easily macam gitu. Jadi saya yakin yang mungkin Portugis. Yeah. Okeylah, mari kita lihat jawapan yang betul. Tu jawapan yang betul. Nampaknya Captain, anda macam happy, anda senyum bukan sebab anda salah, sebab anda pilih orang yang betul ya. Tahniah. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 3 bintang untuk soalan yang terakhir ini. Mari kita kira jumlah bintang yang telah dikumpulkan. Itu dia 18 bintang dan sekaligus anda telah mendapat
$2,000. Kalau boleh kita tingkatkan lagi jumlah wang kemenangan tu ya. Kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam pusingan kedua dalam 2-13. Kita kembali dalam Tua 13. Inilah dia pusingan yang kedua. Ya, apa dia? Nak tengok jumlah wang kemenangan mereka. Baiklah. Sila mari kita lihat jumlah wang kemenangan dia. Itu dia $2,000. Tahniah. Permulaannya sangat baik. Saya suka sekali. Semoga anda bertuahlah ya di pusingan yang kedua ni. Mari kita lihat cara-cara permainan bagi pusingan yang kedua. Pusingan kedua, pasukan harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Jumlah bintang yang dikumpulkan untuk setiap topik dalam pusingan pertama akan digunakan untuk singkirkan pilihan jawapan yang salah dalam topik yang sama untuk pusingan ini. Untuk setiap jawapan yang betul, pasukan akan menerima $500. Pasukan diberikan 1 minit untuk bincangkan jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Baiklah, mari kita lihat jumlah bintang yang telah anda kumpulkan tadi. Tada, 18 bintang. Wow. Tahniah. Kalau dah bersedia, mari kita saksikan soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Silakan. Skim Build to Order BTO telah dimulakan oleh HDB pada tahun 2001. Di daerah perumahan manakah ia pertama kali dilancarkan? A. Bukit Panjang dan Tampines. B. Sengkang dan Punggol. C. Sembawang dan Punggol. D. Bukit Panjang dan Clementi. E. Sembawang dan Sengkang. F. Clementi dan Tampines. Baiklah, anda mempunyai 2 bintang. Kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. I think it's B. Saya rasa B. Mengapa awak fikirkan B? Saya kerana dulu makcik saya dia pernah mendapat rumah di area di kawasan Punggol. So saya rasa itu maybe jawapannya adalah B, Sengkang dengan Punggol. Kerana dia dalam tahun yang lama, masa tu saya kecil-kecil lagi. Agak pasti, agak yakin kan. Agak yakin. Estate baru. Sebab estate baru, Punggol correct. pun ramai yang macam apa ni, suami isteri yang muda kan, ramai. betul. 30 saat lagi. Pilihan anda? Anda boleh bincang, ada 25 saat lagi. Saya yakin. Yakin. Saya yakin dengan anda bertiga. Okey. Kami sebulat suara memilih jawapan B. Baiklah, kita kuncikan jawapannya B, Sengkang dan Punggol. Kenapa? Kerana saya pernah mendengar khabar berita yang makcik saya tu dulu, dia cakap dia dapat rumah kat Punggol, tapi dia cakap, tak apalah, tak naklah, Punggol tak ada apa-apa je. So saya rasa masa time tu dah saya kecil-kecil lagi. So jadi saya rasa saya memilih B lah. Anda tidak melihat pun pilihan jawapan A, D ataupun E? Saya yakin dengan kawasan rumah saya, Punggol. Wow! Kita tanyalah pada selebriti macam mana? Cuma saya tak tahu sama ada itu Sembawang dengan Sengkang atau Sengkang dengan Punggol dulu. Sama ada kalau Sembawang tu dulu sebelum Punggol. Tu antara tu dua bagi kalau saya. Kalau anda pilih yang mana? Tahu saya rasa pilih E katnya. Izian? Bila estate perumahan saya di on block, dan mak saya tengah cari rumah baru, dia melihat Sengkang dan banyak yang baru didirikan pada tahun itulah. Jadi saya tak pastilah. Tapi saya tak rasa Punggol sebab bila saya nak apply BTO tu, saya dapat Punggol, dia 2010, 2009 gitu. Jadi dia pada saya macam masih barulah. Mungkin anda betul atau mungkin anda salah. Mari kita lihat lampu merah atau lampu hijau. Silakan. Itu dia. Malangnya anda mendapat jawapan yang salah. Nampaknya Zuhairi. Betul tak Sia-Sia? Walaupun anda duduk di Korea lama. Annyeong haseyo.
Tidak mengapa, tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan yang pertama. Kita ada 5 lagi soalan, ya. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik alam kita. Kafein merangsang aktiviti dalam otak dan sistem saraf serta membantu manusia berasa segar dan fokus. Apakah satu lagi fungsi semula jadi kafein? A. Sebagai racun serangga perosak. B. Sebagai pembersih udara. C. Sebagai pelembut pakaian. D. Sebagai sabun. E. Sebagai penyemarak api. F. Sebagai pelekat. Baiklah, 1 bintang kita akan singkirkan 1 jawapan yang salah. Itu dia 1 minit anda bermula dari sekarang. Saya fikir pembersih udara. Nak bau perfume baru, kasih cawan dengan coffee Tapi bean. maksud pembersih udara It's tu cleaning, right? Saya macam penyemarak. Saya tak tahu Ayu. Tak confident, Saya tak tapi berapa tak confident. Ya. Ya, Saya tak minum penyemarak. kafein dan saya tak tahu. Saya tak minum kopi, tak minum. Racun serangga perosak saya tak rasa pasal saya tak pernah kerana, dengar. Lipas suka pada Kopi. 30 saat lagi. Jadi kami sebulat dengan Saya Pelekat. saya rasa yang tadi Pelekat macam tak rasa. Pembersih tak udara. rasa. tak pernah dengar tentang Saya rasa 20 saat lagi. pembersih. Tak. Pembersih udara. Okey. Kerana ada pengalaman, saya akan memberikan. Kapten, anda harus kuncikan sebelum masa anda tamat. macam cakul ke. Selalu kalau 8 saat lagi. Kapten, anda harus kuncikan. Okey, Kalau kita kami kunci kunci rasa. jawapan sebagai Cepat. B. B. Oh, di saat-saat akhir, Kapten, ya. Kenapa teragak-agak tu nak kuncikan jawapan? Kenapa? Tak, dulu saya pernah kerja di kedai lilin fragrance. Aha. Jadi kalau saya kasih Pelanggan. pelanggan nak bau yang baru, saya ada cawan Coffee bean. Jadi orang biji clear, kopi. bersihkan dia punya sepatu bau lagi. Selebriti macam mana? Kafein tak semestinya dijumpa dalam kopi sahaja. Malahan teh pun ada juga. Jadi sebenarnya saya pun berbelah bagi antara B dan A sebenarnya, sebab saya masih ingat lagi semasa perkhidmatan negara ada gunakanlah macam daun teh or something got to do dengan daun-daun macam itu untuk halau lah segala-galanya kat dalam shell script kita tu. Mari kita lihatlah siapa yang dapat jawapan yang betul. Silakan. Itu dia. Jawapannya A. Betul lah. Terry Fadli, anda menggunakan apa waktu perkhidmatan negara? Daun-daun untuk menghalau serangga, daun-daun teh. Mungkin daun-daun teh ataupun daun apa yang diberikan oleh komander saya lah. Saya pun tak tanya. Saya cuma tahulah, okey, janji tak ada semut masuk dalam chest script saya semasa saya tidur. Itu je. Nampaknya tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan yang kedua ni. Secara amnya, kafein mengeluarkan bau hangit ataupun bau pahit untuk menangkis ataupun membunuh serangga. Kafein ni selamat untuk manusia tetapi menjadi toksik kepada haiwan peliharaan seperti kucing dan juga burung. Jadi kena jaga-jaga siapa yang ada haiwan-haiwan peliharaan di rumah tu dijauhkan daripada kafein. Okey, baiklah mari kita lihat soalan dalam topik sihat segar. Molekul DNA menyerupai tangga yang berpintal-pintal. Apakah nama bagi bentuk ini? A. Heliks asid. B. Heliks berputar. C. Heliks tunggal. D. Heliks berganda. E. Heliks nukleotida. F. Heliks beruntai. Baiklah, anda ada 4 bintang. Kita akan singkirkan 4 jawapan yang salah. Silakan. Satu minit anda bermula dari sekarang. Berganda atau berputar? Apa pendapat Saya berpintar-pintar dia macam terpusing. dia berpusing-pusing. So maybe agaknya mungkin B. Tapi kalau you talk about DNA, cakap pasal DNA ni kan. berganda. What do you know? Apa
Dia bukan satu je kan? Dia banyak-banyak. So maknanya dia berganda. Maybe mungkin berganda. Mungkin berganda. Ya. Maybe So, kalau mungkin dia berganda. kan macam tak ada logik sangat kan? Yelah, betul-betul juga. Pusing-pusing yelah, sampai ke pusing mana. mana. I feel lah Betul-betul, bagi ya. saya, bagi anda. Betul-betul. Okay, kita saya boleh rasa berganda. 30 saat lagi. betul, confident. Okay, Berganda. bolehlah, yakin. Okey, kami sebelah suara Ya. ingin memilih helix berganda. D. Baiklah, kita akan kuncikan. Itu dia. Wah, yang ini cepat pula awak kuncikan jawapan Kenapa? Yakin ke? Farhana, kami Ya. kenapa? Dia mengeluarkan fakta bagus tentang maknanya helix berganda. Oh, saya profesor hari Ya, ini. silakan. Sebab bagi saya, dia tak ada logik di mana kita cakap pasal helix berputar. Macam kalau kita cakap pasal DNA, selalunya bila saya belajar di sekolah, sekolah saintis, dia akan cakap macam, oh, the DNA will multiply. Well, this, even kalau kita tengok cerita zombie ke, DNA multiply gitu. So, bagi saya, multiply tu macam berganda. So, helix berganda lah. Celebrity? Saya yakin memang helix berganda. Sangat yakin. Saya pernah main trivia tu. Memang helix berganda. Ya? Yo! Wah, rajin betul. Sejak tak ada job ni, rajin buat trivia. Biasa. Kita nak menang 13,000 kan, kena buat homework, dik. Mari kita lihat sama ada profesor-profesor kita ni boleh pakai ke tidak. Mari kita lihat jawapannya. Tu jawapan yang betul. Tahniah. Sebenarnya helix berganda ni dalam bahasa Inggerisnya adalah double helix. Iaitu struktur DNA yang anda lihat di gambar tadi. Wah, ini bermakna anda telah mengumpulkan kecing $500. Ya. Untuk soalan seterusnya ni pun confirm lah $500 kan? Okey. Mari kita lihat soalannya dalam topik Detik Sejarah. Berapakah kapasiti maklumat yang boleh disimpan dalam floppy disk yang pernah digunakan dengan meluas sedikit masa dahulu? A. 80 KB, B. 100 KB, C. 120 KB, D. 80 MB, E. 100 MB, F. 120 MB. Anda mempunyai 5 bintang dalam soalan ni. Confirm lah anda akan dapat $500 tu. Tapi saya nak tahu, kalau tak ada bintang, anda akan pilih yang mana? F lah. Saya rasa F. Saya rasa F. Ya, kami F. pasti dengan F. Okey. Selebriti pernah pakai floppy disk tak? Benar. Saya ingat dulu zaman-zaman color-color yang transparent. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia. Nasib baik. Ada 5 bintang tu ya. Baiklah. Tetap anda akan mendapat $500. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Persada Hiburan. Filem yang manakah merupakan filem arahan pengarah Syamsul Yusof? A. Rise to Power, KL Geo. B. KL Menjerit. C. KIL. D. KL Special Force. E. KL Zombie. F. Evolusi KL Drift. Baiklah, anda mempunyai 3 bintang. Kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Either B atau B atau F. Saya macam Rasa macam lebih B kepada atau F. F. Okey. Saya tak pernah, saya tak pernah tak pasti sangat evolusi KL Drift tu. Tapi KL Menjerit tu Syamno. Tu Dia adalah macam lama-lama alam kan. Lama alam, kan? Alam, Okey. alam lain. Jadi Maybe saya rasa Special Force saya tak pernah Either, nonton. agaknya 4 lah. F. F. Jadi kemungkinan F. Farhana F. Okey, F. TTF. 30 saat lagi. F. F. Okey, F. F. Okey, kami kunci jawapan F. Evolusi KL Drift. Baiklah, kita kuncikan. Ada yakin dengan jawapan anda? Yakin, kita dah kunci, kita yakin. Yakin ya? Kalau selebriti? Mungkin selepas pelibatan Syamsul dalam filem ini, dia mula mengarah sendiri bagi KL Menjerit. Sebab KL Menjerit pun jalan cerita pun
sikit lebih kurang macam sama tentang rebel, something like that lah. Jadi saya pun macam berbagi antara KM Jerit ataupun evolusi KL Drift. Mari kita lihat jawapannya. Dua jawapan yang betul. Tahniah. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 lagi. Tahniah. Wow, ini adalah soalan yang terakhir. Boleh? Yakin? Yakin. Mari kita teruskan dengan soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Negara Eropah manakah yang mempunyai paling banyak tapak warisan dunia? A. Switzerland, B. Jerman, C. Spanyol, D. Itali, E. Perancis, F. Portugal. Anda mempunyai 3 bintang, kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Pendapat anda? Saya It's either between Italy atau kurang Perancis. pasti. Saya pun kurang pasti. Saya rasa Italy. Tapi warisan Perancis. dunia itu macam monumen. Okey. Ya. Buat Italy. Italy banyak lebih macam lah Roma. Masa sejarahnya. time Ya, sejarah waktu, Italy agak waktu Roma. Jadi mungkin Italy. Ya. Mungkin Italy. Ya, Italy atau Perancis? Italy. Kita kunci Italy. Kamu kunci Italy. Kunci Italy. Okey. Italy. Lima agak 30 saat lagi. Italy. It's okay. Maybe it's Italy. Mungkin Boleh Italy. bergurau lagi. Mungkin. Boleh ya? Boleh lah. Boleh. Kami bulat suara Ya. ingin mengunci jawapan D. Itali. Baiklah. Wow. Kapten, mentang-mentang ini adalah soalan terakhir dalam pusingan kedua ni. Kenapa? Keyakinan anda tu datang dari mana? Italy dulu ada banyak ada Romans dulu di situ, dari sejarah dia orang luas. Jadi mungkin ada banyak bangunan-bangunan yang tua di Italy. Okeylah, tidak mengapa. Mari kita lihat lampu merah ataupun lampu hijau. Silakan. Dua jawapan yang betul. Wah, tahniah. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 lagi. Dan jumlah yang terkumpul dalam pusingan yang kedua ini adalah $2,000. Mari kita lihat jumlah keseluruhan yang telah anda kumpul setakat ini, $4,000. Wow, tahniah. Kita kasih anda berehat seketika. Nak bergurau-gurau bolehlah sempat ya. Bergurau sebelum kita main soalan bonus kejap lagi. Kita akan berehat kembali selepas ini dalam pusingan yang ketiga dalam Tua 13. Kita kembali dalam Tua 13. Inilah dia pusingan bonus, iaitu pusingan yang terakhir. Macam mana? Dah puas bergurau tadi? Ahli pasukan kita semua okey? Okey. Dah bersedia? Sedia. Dah bersedia. Mari kita lihat dulu jumlah wang yang telah anda kumpulkan setakat ini. Itu dia $4,000. Mari kita lihat cara-cara permainan bagi pusingan yang ketiga ini. Pusingan terakhir. Pasukan harus menjawab 1 soalan bonus. Pasukan diberikan 1 minit untuk bincangkan jawapan bagi soalan bonus. Pasukan boleh menjawab tanpa pilihan jawapan. Jika jawapan mereka betul, mereka akan memenangi $13,000. Jika pasukan perlukan pilihan jawapan dan jawapan mereka betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Semoga berjaya. Baiklah, mari kita lihat ke-8 topik kita. Itu dia. Anda dah tetapkan topik yang mana anda inginkan? Nombor 8. Yang mana satu? Nombor 8. Nombor 8, jelajah dunia. Okey, harap-harap anda dapat ya acukan anak panah tu pada nombor 8 ataupun bintang. Dah sedia, Siti? Sedap. Sila ambil tempat anda. Okey. Mari kita berikan sokongan. Baiklah, nampaknya tadi anda tersasar. Anda telah memanah nombor 6. Anda telah memanah nombor 6 iaitu Detik Sejarah.
Agak-agak confidence level anda untuk topik ni macam mana? Mantap. Mantap. Tak pernah kita dengar perkataan mantap. Hashtag mantap. Oh, kita belajar perkataan yang baru. Baiklah, mari kita lihat soalannya. Brexit merujuk kepada penarikan diri United Kingdom keluar daripada Kesatuan Eropah EU pada tahun 2020. Peristiwa itu berlaku dalam bulan apa? Baiklah, anda ada 1 minit untuk bincang sama ada anda nak jawab terus ataupun anda perlukan pilihan jawapan. 1 minit anda bermula dari sekarang. Tak confident pasal bulan Ya, saya pun tak sama. Saudara saya dia nak pergi UK. Saya rasa macam lepas Disember, Januari ataupun Februari. Tapi saya tahu dia takkan pergi bila macam holiday. Februari tu macam Chinese New Year lah. 30 saat. So, Kalau anda nak jawab, anda harus jawab sekarang. I think Januari tak salah. Ataupun anda perlukan pilihan jawapan. Berbual pasal benda ni, dia macam Brexit dia United Kingdom kan dia sering pergi ke sana. Tak ada idea. Anda kalau nak jawab, anda harus jawab kuncikan sekarang. Januari. Anda nak kuncikan ataupun anda nak pilihan jawapan? Kuncikan bulan Januari. Baiklah, kita akan kuncikan jawapannya. Belum. Belum lagi. Ini jawapan yang anda kuncikan. Sabar ya. Kita tadi berikan anda peluang untuk bincangkan 1 minit. Kalau anda yakin, anda boleh kuncikan jawapan. Kalau anda tak yakin, anda boleh minta bantuan pilihan jawapan. Tapi anda sangat yakin dan anda terus kuncikan jawapannya. Siapa sebenarnya yang mempengaruhi jawapan ni? Farhana mempengaruhi tetapi kami setuju dengan dia. Kami setuju. Kami ibu-ibu percaya dengan Pada seorang ibu. Naluri seorang ibu. Oh, anda bertiga pernah teringat ataupun pernah terbaca? Pernah teringat tapi dah bulan tu kami tak pasti. Farhana, Ya. anda sangat yakin sampai anda mempengaruhi ya? Sebab saya rapat dengan saudara ni dan saya ingat pada masa tu dia memang sering pergi ke UK. Okey. Dan dia selalu ceritakan saya pasal Brexit ni. Okey, kita tanya selebriti. Saya mula bertugas sebagai seorang penyiar radio pada tahun 2019 dan pada bulan Februari. Dan bila tahun 2020, saya masih ingat permulaan tahun tu saya sering diperbetulkan dari segi perkataan Brexit ni, dari segi sebutan oleh mantan penyiar radio Suhati Ali. Jadi saya pun macam ada rasa-rasa yang mungkin dia macam awal tahun dan memandangkan anda katakan Januari, mungkin ia berlaku pada bulan Januari sebab saya hingga hari ini saya takkan lupa cara tunjuk ajar Puan Suhati Ali. Jadi mungkin Januari, mungkin. Macam ada masa tak mereka nak berbincang tentang Brexit? Mungkin bila you baca Brexit tu, diorang dalam perbincangan, nak tarik, nak keluar. Tahun 2020 tu, saya masih ingat bulan Januari, kita nak jual rumah. Dan pada masa tu saya dan suami saya macam tertanya-tanya, tapi kalau kita nak tengok dia punya world situation sekarang, nak ada Brexit lah apa, is it a good time tak nak jual rumah? Sebab takut dia affect kita punya finance ke, dia punya market dia. Cuma saya tak pasti dia Januari ke Februari, tu je. Walau apa pun terjadi, jangan patah semangat ya. Boleh. Hubungan anda tetap kuat. Dah bersedia? Baik. Mari kita lihat lampu hijau ataupun lampu merah. Jangan nangis sebab kalau anda nangis saya pun akan nangis. Tahniah sekali lagi. Itu dia. Ini bermakna anda membawa pulang berapa? Sekali lagi kami ucapkan tahniah kepada anda. Baiklah, pada minggu hadapan kita akan saksikan satu lagi pasukan yang akan bertarung untuk memenangi wang tunai sebanyak $13,000. Saya tumpang gembira. Jadi kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan dalam Tuan